Hai, sekarang Cik Jam berdekat Taman Negara Tanjung Piai. Okey. So tadi ada tunjuk you dekat bahagian selatan ya. Di kawasan Paya Bakau. Okey, boleh tengok sekali. Baba, sini dia satu. Sekarang I dekat Tanjung Piai. So I dikelilingi dengan Paya Bakau. So previously I show you the Bamboo Forest at Japan. Sekarang ni I dekat Johor. Okay lah, boleh datang sini kalau you nak exercise. Sekarang Cik Jam dekat JT Tiga Negara. Okay, Tanjung Piai. Okay, malang ni atas hujan. Dah hujan dah sekarang. So you guys boleh tengok lah, I tak sempat nak ke hujung.